Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para jemaah sekalian, para penonton? Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesihatan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita semua dari segala keburukan, segala rasa sedih, gundah, gulana, gelisah, resah dan sebagainya. Dan insya-Allah bersama saya Ustaz Muslim Ahmad, alhamdulillah kita telah berada di dalam bulan Zulqa'dah. Nanti kita akan sampai kepada bulan Zulhijjah. Insya-Allah moga kita sampai pada bulan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Insya-Allah hari ini saya akan sambung berkenaan dengan membedah kitab, perkongsian sedikit daripada kitab La Tahzan karangan Syekh Dr. A'id Al-Qarni, dan kitab ini penuh dengan pelbagai hikmah dan perkongsian-perkongsian yang boleh kita manfaatkan agar supaya kita dijauhkan daripada segala kesedihan, kepiluan, rasa resah, gelisah, gundah gulana, insya-Allah. Dan tajuk kita pada hari ini adalah tentang gantilah masa luang anda dengan bekerja. Okey. Gantilah masa luang anda dengan bekerja. Saya baca sedikit daripada kitab dan kemudian saya akan syarahkan. Orang yang menganggur dalam kehidupannya adalah orang yang selalu menyebarkan gosip dan fitnah di kalangan masyarakat. Sebab fikiran mereka kosong dan tidak tertumpukan mengerjakan satu pekerjaan yang bermanfaat dan bererti. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran dalam surah At-Taubah ayat ke-87, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, radu bi an yakunu ma'al khawalif. Mereka rela berada bersama orang yang tidak pergi berperang atau tidak keluar berjihad fi sabilillah. Situasi akal fikiran yang sangat berbahaya adalah ketika seorang itu mengosongkannya daripada pelbagai aktiviti dan kegiatan. Maka ianya bagaikan kereta cepat yang terus berjalan turun dengan laju tanpa pengendali, yang lari ke arah kanan dan lari ke arah kiri. Jadi di sini bahayanya bila seorang tu menganggur, dia tidak ada pekerjaan, dia tidak ada satu benda pun yang boleh occupy, yang menyebabkan diri ni rasa sibuk dan sebagainya. Jadi kosong saja. Jadi bayangkan tadi seperti dikatakan, kereta tak ada driver tapi dia laju saja turun ataupun mendatar, tapi dengan tidak ada driver, mana dia akan pergi menerawang ke kanan, ke kiri, ke sana, ke sini. Jadi dalam kehidupan ni, kalau kita menemui kekosongan, tiba-tiba kita rasa kosong, tak ada benda nak buat, maka kita bersiaplah, sebab kita akan sedih, kita akan gundah gulana, kita akan resah gelisah nanti. Kenapa? Bila kita dah kosong, minda kita mula kembali ke belakang. Dia akan buka balik fail-fail yang berkenaan dengan sejarah kita yang lama. Cerita-cerita lama, cerita-cerita kesedihan yang lama akan keluar semula. Bertambah lagi dengan apa? Masa depan yang kita tak pasti apa akan jadi. Jadi kita akan ada rasa takut, rasa resah, rasa gelisah, rasa gundah gulana kerana kita mengosongkan fikiran kita. Kita tak sibukkan diri kita dengan sesuatu apapun. Jadi nasihat untuk diri saya dan juga para penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita gantilah masa luang kita dengan bekerja. Dia masa luang ini, masa yang mana kita dah tak ada benda, kita kena sibukkan diri kita dengan apa benda sekalipun. Lebih-lebih lagi dalam perkara-perkara yang bermanfaat. Itu lebih baik. Ada orang luangkan masa dengan perkara-perkara yang tidak bermanfaat. Maka itu juga adalah satu kerugian. Bila dipenuhkan dengan perkara yang tak manfaat, maka itulah namanya membuang masa. Jadi kita tak nak buang masa. Kita nak agar kita ni dapat sesuatu daripada masa. Jadi kita pun juga jangan banyak berehat. Salah satu perkara kita rehat, kita tidur, terlalu banyak pun juga akan merosakkan minda kita. Jadi kita harus bunuh kelalaian itu. Kita harus bunuh masa kosong itu dengan pisau kesibukan. Itu dia. Pisau kesibukan ni harus kita orang kata rodoklah. Dengan kita gunakan pisau kesibukan itu, kita rodok, kita bunuh kekosongan dalam hati, dalam minda kita. Zikir,
baca Quran, bertasbih, melakukan mungkin kita bersih-bersihkan tempat kita, kita bersihkan rumah kita, bilik kita, banyak lagi kita boleh lakukan. Itulah seorang mukmin, dia akan cari peluang untuk melakukan perkara-perkara yang memberi manfaat kepada dirinya. Dalam satu hadis Nabi SAW, satu bahagian itu mengatakan, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jis. Maknanya apa? Ihris ataupun kita bersusah payah ataupun kita bersungguh-sungguh atas perkara yang berikan manfaat kepada kamu dan minta bantuan pada Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan berlemah-lemah. Itu dia resepi agar kita tidak mengusungkan minda kita langsung. Kita tak nak masukkan diri kita ke dalam bahaya. Bila kita kosongkan minda kita, sebenarnya kita ada dalam bahaya. Bahaya seperti orang yang ambil dadah. Itulah kekosongan hati. Bahayanya juga seperti orang yang terkurung dalam satu tempat, kemudian dia duduk dalam gas chamber contoh. Jadi akhirnya dia akan menjadi gila. Begitulah orang yang mengosongkan hatinya, membiarkan dirinya tidak melakukan apa-apa. Tak boleh gitu para jemaah. Jadi kita penuhkan masa kita. Ada satu ayat Quran ini yang kita selalu baca. Mungkin para penonton lebih tahu lagi. Semua tahu. Ayat Quran itu berbunyi, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Pernah dengar kan? فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bila kamu dah selesai daripada melakukan satu amalan, kamu dah selesai melakukan contoh baca Quran ataupun solat, pindahlah kita kepada amalan lain. Jadi bermakna kita tidak akan berhenti untuk melakukan amalan. Janganlah sampai orang kata berterusan, tak berhenti-henti langsung, tidak. Tapi bermakna dia tahu lepas ni apa dia nak buat. Apa plan dia. Okey, hari ini masa segini, aku sapu rumah, aku sarapan, kemudian begini, dia akan teruskan. Itu fa'idha faraqta fansab. Dia akan cari masa untuk melakukan perkara-perkara yang bermanfaat bagi dirinya ataupun bagi orang lain. Yang the best is apa? Kita tengok diri kita dan juga kita tengok kalau kita mampu untuk membantu orang lain, memberi manfaat kepada orang lain. Seperti mana sabda Nabi SAW, orang yang baik itu adalah siapa? Orang yang banyak beri manfaat kepada yang lain. Jadi kita jadilah orang yang bermanfaat pada diri kita dan juga kepada orang lain. Bila kita biarkan diri kita kosong, tidak ada benda, maka kita tidak akan bantu diri kita, kita tak akan bantu orang lain. Bahkan bukan kemungkinan lagi, boleh merosakkan diri kita. Seperti tadi saya dah maklumkan, bahawa dia akan seperti membunuh minda kita. Maknanya perlahan-lahan minda kita akan kurang. Maknanya kurang apa? Bila kita kosong, kita dah mula kurang berfikir, kita dah mula kurang merasa, maka akhirnya benda itu mudarat bagi diri kita dan juga dia akan memudaratkan orang lain. Jangan sampai kita ke tahap itu. Jadi pastikan sibukkan diri kita. Alihkan pandangan kita daripada kekosongan. Alihkan pandangan kita daripada untuk memikir perkara-perkara yang lepas, yang sudah terjadi, kesalahan-kesalahan lain. Nanti fokus kepada apa yang kita boleh buat dari segi kebaikan pada masa akan datang. Itulah satu pesanan untuk diri saya dan juga kepada para penonton sekalian. InsyaAllah semoga kita diberikan kekuatan. Jangan lupa doa pada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita rasa kita boleh kontrol diri kita tapi sebenarnya tidak. Macam minda kita tak adalah kuasa sepenuhnya atas perkara tersebut. Kita tak ada kuasa sepenuhnya atas hati kita. Allah Subhanahu Wa Taala yang ada kuasa penuh terhadap diri kita. Doa pada Allah, ya Allah, aku minta padamu ya Allah. Doa pada Allah, ya Allah, aku mohon padamu agar aku diberikan hati yang teguh dalam keimananmu. Berikan aku badan yang dapat terus beribadah untukmu, dapat terus beri manfaat kepada manusia, dapat menjaga hablum minallah, hablum minan nas. Kuatkan mindaku ya Allah agar aku dapat menghafal Al-Quran. Ya Allah, basahkanlah selalu lidahku dengan berzikir padamu. Berikan aku kekuatan.
fala haula wala quwwata illa billah. Tak ada daya untuk kita melakukan kebaikan ataupun kekuatan untuk kita mengelak daripada kejahatan kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ingat Allah Subhanahu wa taala yang berikan kita semua, mohon pada Allah taala. Mohon pada Allah agar diberi kekuatan untuk kita lakukan kebaikan dan agar dijauhkan daripada segala kejahatan. Kalau dalam bab ni kita minta kepada Allah taala agar kita disibukkan selalu dengan perkara-perkara yang bermanfaat dan dijauhkan daripada kekosongan hati dan kekosongan minda. Agar kita tidak minda kita tak ke sana, ke sini. Itu kita tak nak tu. Jadi kalau kita ada mungkin rakan-rakan yang selalu termenung jauh fikiran, jangan terlalu banyak berfikir. Gantikan masa berfikir yang terlalu banyak tu dengan perbuatan. Don't just be a thinker, be a doer. Subhanallah. InsyaAllah lah sampai di sini sahaja perkongsian yang ringkas ini agar semua mendapat manfaatnya. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih dan selamat beramal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.